Assalamualaikum, saya akan bincang ujian nombor 1. Okey, nombor 1. Fungsi f ditarikkan oleh gx sama dengan m tambah x per 3x tolak 2 bagi setiap nilai x kecuali x sama dengan t. Okey, so maknanya x tu tak boleh sama dengan t eh. Dengan keadaan m ialah pemalar, cari nilai t. So, apa nilai t ni? Apa nilai x yang tak boleh sama dengan t? Maknanya nilai yang bawah ni tak boleh sama dengan kosong eh. 3x tolak 2 tak boleh sama dengan kosong. So, x tak boleh sama dengan 2 per 3. So, maknanya nilai t ialah 2 per 3. Okey? Diberi bahawa 2 dipertekan kepada dirinya sendiri di bawah fungsi g, cari nilai m. Okey? Memetakan kepada dirinya sendiri maknanya objek sama dengan image. Sekarang 2 ni pertekan kepada diri sendiri maknanya objek tu ialah 2, image pun ialah 2. Okey. So maknanya saya akan gantikan 2 ke dalam x, kita akan dapat m tambah 2 per 3 kali 2 tolak 2 samakan dengan image. Ini ialah image eh. So image ni sama dengan 2. Okey. Objek ialah 2, image pun ialah 2. So kita akan dapat m tambah 2 per 4 sama dengan 2. So m tambah 2 sama dengan 8. So m sama dengan 6. Okay. Nilai lain bagi x yang dipertekan kepada dirinya sendiri. Okay, so kita dah ada nilai m. So kita akan dapat gx sama dengan 6 tambah x per 3x tolak 2. Okey, dia kata nilai lain bagi x yang dipertekan kepada dirinya sendiri maknanya objek, ni objek iaitu x sama dengan image. Ini ialah image. Okey, so saya dah silang. So kita dapat 3x kuasa 2 tolak 2x sama dengan 6 tambah x. Okey, general form. 3x kuasa 2 tolak 3x tolak 6 sama dengan 0. Semua saya bahagi dengan 3. Okay, factorize. Okay, so kita akan dapat x negatif 1 ataupun x 2. Tadi 2 ni soalan yang sebelum ni. So, maknanya nilai lagi 1 ialah x sama dengan negatif 1. Okay. So, markah kat sini total dia ialah 6 markah. So, kamu dapat ini 1 markah. Kamu bagi jalan kerja yang ini 1 markah. Kamu dapat M6, 1 markah. Kamu bagi jalan kerja yang ini samakan dengan objek dengan image ni, 1 markah. Kamu factorize, 1 markah. Dan kamu pilih ini, 1 lagi markah. So, total ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 markah. Okay? So, markah dia kamu punya jalan kerja dapat perfect markah, baru dapat markah jawapan. Okay? Make sure jalan kerja kena betul, baru dapat markah jawapan. Okay, next one. Suhu boleh diukur dalam darjah Celsius kepada Fahrenheit atau darjah Kelvin. Fungsi yang menukarkan. Okay, yang menukarkan Kelvin kepada Celsius. Diberi fungsi fx. Okay, Kelvin kepada Celsius ialah fx. Dan fungsi yang menukarkan Celsius kepada Fahrenheit ialah fungsi gx. Okey. Pada satu masa tertentu, suhu di puncak gunung Kinabalu ialah 41 Fahrenheit. Cari suhu sepadan dalam Celsius. Maknanya kita ada Fahrenheit, nak tukar kepada Celsius. Maknanya kita akan cari G inverse. Fahrenheit kepada Celsius ialah G inverse. Okey, so gx ialah 9 per 5x tambah 32. So let y sama dengan 9 per 5x tambah 32. So kita akan dapat x sama dengan y tolak 32 kali 5 per 9. Okay. So maknanya g inverse x ialah 5 per 9 kali x tolak 32. So dia kata 41 Fahrenheit, so masukkan dalam sini. G inverse 41 sama dengan 5 per 9 kali 41 tolak
32. So kita dapat jawapan dia ialah 5 Celsius. Cari fungsi yang menukarkan K kepada F. K ke F, maknanya sini ke sini. Maknanya itu ialah fungsi GFX. GFX, okay. So GFX. So GFX ialah X tolak 2, 7, 3. Masukkan sini ke dalam G. So kita akan dapat 9/5 X tolak 2, 7, 3 tambah 32. So kita dapat 9/5 X. So 9/5 kali negatif 2, 7, 3 tambah 32. So kita dapat negatif 2, 2, 9, 7 per 5. Okay. Sekejap ya, saya kira balik. Okay, so markah dia dekat mana? Kamu bagi G inverse ini satu markah. Kamu masukkan 41, satu markah. And kamu dapat jawapan akhir 5 ni satu markah. And yang ini kamu masukkan F ke dalam G sini satu markah. And jawapan akhir kamu sini satu markah. So total 5 markah. Okay. Alright. Next question. Salah satu punca persamaan adalah 3 kali punca satu lagi cari nilai M. So Y sama dengan, Y tambah 4Y sama dengan 2M tambah 1 per 2. Saya pindah sebelah sini. 2Y kuasa 2 tambah 8Y sama dengan 2M tambah 1. Saya jadikan general form dulu. Okay, so dia kata punca yang satu lagi dah 3 kali ganda. Maknanya saya akan buat punca dia ialah alfa dengan 3 alfa. So hasil tambah punca ialah alfa tambah 3 alfa sama dengan negatif B per A ialah negatif 8 per 2. So kita akan dapat 4 alfa sama dengan negatif 4. So alfa sama dengan negatif 1. So hasil darab punca ialah alfa kali 3 alfa sama dengan C per A negatif 2M tolak 1 per 2. Okay, C per A. So kita dapat 3 alfa kuasa 2 sama dengan negatif 2M tolak 1 per 2. Alfa ialah negatif 1. So kita masukkan negatif 1 kat sini. So kita akan dapat nilai M. So masuk sini nak sama dengan negatif 2M tolak 1. 2M sama dengan negatif 7. So M sama dengan negatif 7 per 2. Cari juga nilai-nilai T jika fungsi mempunyai punca-punca yang nyata dan berbeza. Okey, mempunyai fungsi punca yang nyata dan berbeza. So saya jadikan general form dulu. 3x kuasa 2 tolak x tambah t tambah 1 sama dengan 0. Okey, so b kuasa 2 tolak 8ac greater than 0 sebab dia nyata dan berbeza. So b kuasa 2, b ialah negatif 1, kuasa 2 tolak 4, a ialah 3, c ialah t tambah 1 greater than 0. So kita dapat 1 tolak 12 t tolak 12 greater than 0. Ini saya nak dia positif, so saya pindah sebelah sana. So saya dapat negatif 11 kat sini. So kita akan dapat t less than negatif 11 per 12. Okay, senang saja. Okay, so markah dia. Okay, kamu bagi 4 alfa sama dengan negatif 4. Ataupun kamu buat yang ini. Ini atau ini, satu markah. Ini atau ini. Atau satu markah.
And then kamu masukkan sini satu markah kat sini. Kamu dapat nilai M, satu lagi markah. Okay. And then yang this one, satu markah kat sini because sudah terdapat isi greater than 0 tu markah, and nilai T less than negative 11/12, satu lagi markah. Okay.